Syarikat kontraktor yang bertanggungjawab memperbaiki retakan dan mendapan di Leburaya Sultan Iskandar di Ibu Negara diberi tempoh 3 hari untuk menyiapkan kerja-kerja baik pulih. Menurut Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Seri Ahmad Faisal Talib, bagi mengatasi masalah yang mungkin timbul di masa hadapan, Badan Konsultasi Ikram ditugaskan untuk terus memantau keadaan jalan di kawasan berkenaan. Laluan Leburaya Sultan Iskandar dari arah Parlimen itu kini ditutup selama seminggu kepada semua kenderaan. Buat sementara, pemandu kenderaan diminta menggunakan jalan yang menghala ke Karkosa Seri Negara sebagai jalan alternatif. Kami harapkan kalau selepas timbusan dan tanah itu dikukuhkan untuk kerja-kerja pengukuhan cipta dan juga tebing itu, mungkin kita akan dapat buka dalam masa, saya ingat bagi dalam masa seminggu. Kita pergi dalam masa seminggu. Datuk Seri Ahmad Faisal bercakap kepada RTM selepas membuat tinjauan di laluan Leburaya Sultan Iskandar itu. Tambahnya, anggota polis trafik turut ditugaskan ke kawasan itu bagi memastikan aliran trafik terkawal. Semalam, anggota Dewan Bandaraya Kuala Lumpur dan pasukan bomba dan penyelamat mengesan berlaku tanah mendap di laluan Leburaya Sultan Iskandar itu berikutan pembinaan terowong yang dikorek menggunakan kaedah open cut. Hujan lebat turut menyebabkan struktur tanah itu menjadi lemah.